Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Diharapkan anda semua jaga kesihatan, baik-baik belaka insyaAllah. Sebelum tu saya nak sharekan satu video. Sebab apa saya minta anda semua untuk jaga kesihatan dalam keadaan baik-baik saja? Sebab kita baru lepas melalui fasa PKP yang agak lama, bertahun lamanya, akibat daripada virus COVID-19. Semua tahu benda tu. Tapi kali ni sekarang timbul pula virus yang baru, dipanggil virus pertussis ataupun dalam bahasa Melayunya batuk kokol. So batuk kokol ni dalam bahasa saintifiknya adalah pertussis. Dikirakan sebagai satu penyakit pernafasan dan sangat mudah berjangkit melalui hidung dan kerongkong. Therefore, dalam kebanyakan kes, ia sama dengan batuk yang sangat teruk diikuti dengan bunyi nyaring ketika menarik nafas. So, seperti dalam video yang saya kongsikan tadi, itulah contoh dia, simptom dia. So, kumpulan yang paling berisiko adalah kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah. Manakala bayi ataupun kanak-kanak berusia 5 tahun ke bawah bakal ataupun boleh mengalami gejala yang lebih teruk. So, penyakit ini juga boleh merebak melalui batuk, bersin, melalui udara, hingus, air liur dan air mata. Tolong jangan anggap penyakit ini tak serius ya. Sekiranya ada anak-anak kita ke atau diri kita sendiri yang ada simptom, cepat-cepat pergi ke klinik dan sekiranya perlu buat kuarantin sendiri. So saya harap sayangilah diri kita sendiri dan juga ahli keluarga kita. Saya harap juga kalau you all nampak video ni bermanfaat, like, share, repost untuk maklumat yang seterusnya insyaAllah. Assalamualaikum.